Ini berdouble. Oh, ya jangan apa. Coba kartu pisang. Oh, ini dia berdouble, ini berdouble perok ni. Ha, perok. Kuala Gansa perok. Betul main apa ni? Betul. Ni betul. Tuduh. Dia tu. Disney motor kopi, motor ni motor apa? Oh, okey. Kita tengok besar. Ha, motor pendaftaran masih dibuka. Kalau boleh tu daftar segera sebab apa kita akan mulakan acara. Barang ni, barang makan dia ke apa? Dah ada break dia tu. Berembuk ah. Ha. Berembuk. Ini dah lain macam. Kita ada tiga hadiah haram. Hadiah utama tu untuk piala lah. Ini tangki minyak dia ni. Tangki minyak. Okey. Banyak duit ni. Lama dah jadi dia bakas mana? Ya, bakas mana? Oh, dia jadi bakas mana? Ini daripada memang daripada Perak ke ni? Ha, dari Perak. Kuala Gansa Perak. Betul main apa ni? Motor. Ni motor. Ha. Tu dia. Habis semua pergi ride semua ni motor. Tak ada dah. Ikut dia elak tadi. Ni. Okey. Ni motor. Okey, saya lanjut. Ah, geng-geng ni semua. Okey ah. Tiga motor sana. Tiga motor ni. Dia motor tengah tu. Naju ni dia. Okey, ni motor abang ni. Ha. Okey, alright. Pernah menang tak bagi bang? Ha, yang ni selalu menang kategori klasik. Oh, kategori klasik. Ini banyak krum abang no? Ha, ini banyak cili krum. Kalau lawan pun masuk krum dengan kesi. Kalau engine memang standard lagi eh? Ha. Engine kami dah buat lain lagi lah pasal jalan jauh. Betul. Memang ride sendiri. Memang pergi mana pun naik motor ah. Ha, pergi mana-mana memang ride sendiri. Naik motor sendiri. Dia punya engko dia ni. Oh gila. Dia lebih Ezra ada berdouble. Oh Ezra double. Coba kartu pisang. Oh Ezra pisang eh. Ezra pisang. Thank you.
Apa bang? Sepun ni apa? Sepohon. Sepohon. Sepohon sepohon ni. Oh, pokok anyok ni ya. Alright. Kamaran, jangan pegang. Takut dia tekok. Okey. Ni Kelantan kot. Ha, Kelantan mana? Oh, daripada mana bang? Ha? Daripada mana? Daripada Gulim. Gulim? Ha. Main naik motor? Main naik motor. Motor ni? Dari macam? Oh. Bunyi-bunyi dah kan? Dia sampai naik sini. Spotlight. Okay. Okay. Ada, ada. Okey, oh lampu tu, okey. Tu loceng apa dah? Loceng apa dah? Yang ni Honda Bullet, Honda 70. Yang ni Honda Petak 70 juga. Yang ni orang kalau orang dah panggil dia pakai motor motor brand. Yang ni RC. Untuk RC 80 Lucky Strike. Yeah.
Okey, gelanggang 1 hingga 5. Betul. Okey, anda boleh mula sekarang. Walaupun hangpa dah menang dah tadi, pertandingan ni pertandingan kalah mati. Thank you.
Benelli. Oh, Benelli. Benelli macam ni no? Motor yang awak tak mahu lah kami buat lah. Okey. Sebelah satu-satu kalau boleh tu adjust sikit noh. Dah sebelah setengah lah. Noh. Boleh bang. Tempat.